round. One. Fight! Tiger! Tiger! Uppercut! Uppercut! Tiger! Tiger! Uppercut! Tiger! Tiger! Uppercut! Tiger! No! Uppercut! Round two. Fight! Tiger! Round one. Fight! Tiger! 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 Uppercut! Tiger! Oh. Uppercut! Fight! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Uppercut! Tiger! Oh. Round one! Fight! Tiger! Uppercut! Tiger! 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 Round two! Fight! Tiger! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! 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 Uppercut! Round one! Fight! Tiger! Tiger! Uppercut! Tiger! Tiger! Uppercut! Tiger! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Fight! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Round one. Fight! Tiger!
Tiger! Uppercut! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Tiger! Fight! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! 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 Tiger! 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 Fight! Tiger! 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 Tiger uppercut! Tiger uppercut! Tiger uppercut! Tiger uppercut! Tiger! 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 Round 2! Fight! Uppercut! Tiger! Tiger uppercut! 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 You got.
Tiger! Uppercut! Yuga! Yuga! Uppercut! Yuga fire! Tiger! Yuga fire! Uppercut! Yuga fire! Fight! Uppercut! Tiger! Tiger! Yuga! Tiger! Uppercut! Uppercut! Extreme! Yuga! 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 Tiger! Yuga! Uppercut! Yuga! Tiger! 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 Fight! Tiger! Uppercut! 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 Tiger! Fight! Tiger! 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 Round 1 Fight! Uppercut! Tiger! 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 Uppercut! Tiger! Tiger! Uppercut! Fight! Uppercut! Tiger! Tiger! Uppercut! Uppercut! Tiger! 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 Uppercut! Uppercut! Koken! Koken! Tiger! Koken! Koken! Uppercut! Koken! Uppercut! Yuck! Yuck! Spinning bird kick! Uppercut! Uppercut! Tiger! Uppercut! Round 1 Fight! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! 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 Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Round 2 Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Uppercut! Tiger! Tiger! Uppercut! Fight! Uppercut!
uppercut! Uppercut! Tiger uppercut! Shuriken! Uppercut! Tiger! Shuriken! Deflection burden! Uppercut! Round two! Fight! Uppercut! Tiger uppercut! Tiger uppercut! Tiger! Sin fight! Uppercut! Uppercut! Tiger uppercut! Tiger! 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 Tiger uppercut! Tiger! Tiger! Tiger uppercut! Tiger! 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 Haggar!
Tiger! Round 2! Fight! Tiger! Round 3! Fight! Round 1! Fight! Round 2! Uppercut! Tiger! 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 Uppercut! Fight! Tiger! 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 Uppercut! Uppercut! Tiger! Tiger! Round 1! Fight! Tiger! Uppercut! Fool!
is over. Tiger! Uppercut! Your life is mine. Tiger, uppercut! Round 2. Fight! Your life is mine. You lose. Cut! Your life is mine! Tiger!